Assalamualaikum guys and welcome back to my YouTube channel Ashraf Senpai. Dalam video kali ni aku nak buat video unboxing first mechanical keyboard aku. Kejap. Ini dia mechanical keyboard dari brand Crown. Okay, aku beli dekat Mr. DIY tadi. Yeah, so intro lo guys. Check it out. And ya, seperti dekat intro tadi, aku nak unboxing keyboard mechanical first aku. So aku sebelum ni aku tak pernah ada mechanical keyboard. And aku ada try guna kawan aku punya mechanical keyboard. Sedap gila weh bunyi dia. So aku ter-addicted dengan dia punya button, punya bunyi. Jom kita masuk ke sesi unboxing. And before that, untuk next content kita, aku akan review HG Fumina aku dari Bandai Company untuk next video. So let's get started. So ini adalah packaging untuk mechanical keyboard dari brand Crown. Okay, ni adalah tampilan hadapan kotak dia. Simple je, aku suka. Okay, dekat sini dia ada tunjuk sikit-sikit spesifikasi yang ada dekat keyboard ni. Nanti kita try. Dekat sini dia ada bagi tahu keyboard ni ada 104 button. Okay, ada satu button FN, function key. Okay, lepas tu dia tulis sini ada intercharging colored light. Aku tak tahu kalau keyboard ni boleh boleh tukar dia punya lampu. Nanti kita try juga. Dekat sini apa ni? Inilah yang bagi dia bunyi lain dari yang lain. Dekat sini ada brand Crown, ada dia punya keyboard. Okay, dekat bawah ni ada tulis mechanical gaming keyboard. Okay, dekat sisi dia ada simple je dia punya. Aku tak tahu ni dia punya apa. Ada tulis ni CMGK 801 mechanical gaming keyboard dan ada brand Crown di sini. Okay, untuk sini ada je punya ni juga tulisan Spectrum mechanical gaming keyboard dan belakang ada je punya barcode, ni ada QR code juga dan sama juga dekat belah sini je punya. And dekat belakang sini ada spesifikasi lebih tentang apa yang ada dekat keyboard ni. Dan di sini ada tentang dia punya button multimedia control yang boleh guna dengan function key dia. Okay, so jom kita buka kotak dia guys. Tak tepi dulu. Okay, yang lain kita dapat dalam ni ia dengan dia punya manual. Dia punya main event dekat sini adalah dia punya keyboard. Okay, so ini adalah keyboard dari jenama Crown, mechanical keyboard dari jenama Crown. Jom kita try tekan-tekan. Wih, sedap weh. Kat sini. So semua button ada. Okay, nice. Di sini kita dapat manual dia. Manual dia pun macam tadi. Kat belakang kotak keyboard tu dia ada tunjuk cara-cara guna ya. Okay. Dan di sini keyboard ni boleh guna dekat laptop ataupun desktop punya komputer. Jom kita terus keyboard dia. So kita try connect dulu. Oh, okay, seperti ini. Macam ni dia punya keyboard. Kejap, aku nak try tu dulu. Macam mana nak tukar dia punya lampu. Switch light.
Aku tak tahu lah macam mana. Setelah aku tekan-tekan dekat keyboard ni, aku baru jumpa je punya light mode dekat mana, dekat sini rupanya. Aduh, cuai mata. Okay, jom kita try tengok apa yang mode lampu ni ada. Okay, ni mode dia pertama, macam fade macam tu je punya lampu. Mode kedua je macam ni, macam lampu raya. Okay, mode ketiga, dia fade tapi macam lampu raya tadi tu je punya susunan. Okay, ni yang ketiga, macam lampu raya juga, dia keluar dari situ. Okay, sama juga macam lampu raya tadi. Okay, dari sini. Okay, kali ni dia punya lampu je turun ke bawah. Oh, mode ni dia sama juga macam tadi, tapi dia, okay, mode dia lampu dia susun macam tu, macam game block yang 8 bit punya tu. Okay, sama juga. Macam susunan tadi tu macam tu. Okay, dari sini. Okay, wih, ni nice. Lampu dia fade naik ke atas, lawa siut. Okay, kalau ni pula lampu dia fade pergi ke bawah. Ni mod dia tadi tu. So aku rasa tu je kot dia punya mod yang ada. Aku tak tahu berapa this mod. So walaupun dah test dia punya key bunyi tadi, jom kita test lagi sekali ya guys. So kesimpulannya aku boleh cakap untuk keyboard mechanical ni, dengan harga RM99 dekat Mr. DIY, aku rasa berbaloi. Okay, dengan harga yang diberi untuk keyboard ni, aku rasa tu je kot. See you at next content. Aku Ashraf Senpai undur diri. Assalamualaikum.